Okay, hai. So sekarang Cik Tangga nak cuba kedai makan Mabik Restaurant . Kedai ni sangat famous. So jom kita try. Okay, kalau korang datang kat sini, kalau korang nak rasa pating goreng pun ada . RM14 sahaja. Nampak ni. Boleh pilih kepala ataupun ekor. Panas-panas dia goreng untuk korang. Okay. Hanya berada di Mabik Restaurant. Korang boleh datang kat sini rasa. Okey, kalau ikutkan sebenarnya kedai ni Mak Tahfiz Al-Quran dia orang buka untuk tampung kos apa belanjaan dia orang, tapi disebabkan makanan dia orang sedap, so ramai datang kat sini. Cik Tangga first time datang kat sini, so kita nak cuba rasa makanan di sini. So kat sini pun ada patin tempoyak, ekor 17, badan 17, kepala 18. So Cik Tangga dah ambil ekor. Okey. Bau dia memang sedap, guys. Padu. Korang kena datang, korang kena datang. Dekat sini pun ada patin gulai tempoyak original. Korang tengok. Kalau ekor 16, kepala 18, badan 16. Korang. Memang padu korang. Bau pun sedap. Okey. Jom kita tengok lagi makanan-makanan yang disediakan. Daging salai ada, daging salai goreng kicap. Okey, bermacam-macam. Korang kena datang. Lemak rebung ada. Padu, guys. Okey. Korang kena datang kat sini. Cuba. Dah. Terliur Cik Tangga. Okey, so kita kena ambil ulam lah sebab Cik Tangga memang suka ulam. Korang tengok pegaga, timun, kacang botol, jantung. Korang tengok ni, Cik Tangga dah buka. Korang memang padu. Padu. Harga dia pun berbaloi. Korang tengok. Kita nak rasa sikit. Bismillah. Dia punya tempoyak tu padu, masam. Memang sedap. Memang kena. Kena. Cuba makan korang. Okay, so Cik Tangga pun dah kenyang. Alhamdulillah, Cik Tangga nak ucapkan ribuan terima kasih orang yang sponsor dan belanja Cik Tangga dekat kedai Mabik ni. So korang yang kat sana yang masih mencari kedai makan yang best dekat area Pahang, korang kena datang sini, okay? Kedai ni Cik Tangga bagi 10 bintang, okay? Cik Tangga payung lagi kedai dia. Ni. Waktu operasi dia dekat belakang ni, korang boleh datang. Kalau korang cakap, alah tak ramai, korang nak tengok Cik Tangga payung, kereta-kereta yang datang kat sini. Nampak? Bersusun, guys. So kita support kedai ni. Allahu Akbar. Patin korang yang mantap.